TV, yes. KPM Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Syukran jazilan li jamil hadirin al-hadirat Al-mustami'in al-kiram khasat li tulab Wal-muallimin syukran aydan li idaratil MTV7 Alhamdulillahi alamin Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum Ala kullu kullu Yang menonton kita pada hari ini Okey tak? Bolehkah kita cakap Arab sikit pada hari ini? Sebab apa? Subjek kita pada hari ini ialah Usuludin kertas satu. So kawan-kawan kita mesti seronok dapat kembali semula ke sekolah kan. Tapi yang paling penting sekali jom kita kekalkan penjarakan fizikal kita, kita basuh tangan, kita pakai hand sanitizer. Ah dan bila mana kita menepati SOP kita, pasti kita boleh seronok setiap hari dapat pergi sekolah. Yang paling penting sekali kita dapat pergi bercuti. Mesti seronok kan dapat pergi bercuti. Jadi kawan-kawan sekalian, hari ini kita nak belajar tentang subjek Usuluddin kertas 1. Mesti korang nak tahu kan, cikgu ke, ustaz ke, ustazah yang akan mengajar kita pada hari ini? Jadi korang yang nak tahu tentang siapa yang akan mengajar kita pada hari ini, jom kita saksikan profil berikut. bersama dengan guru kita pada hari ini kita panggil Ustaz Muhammad Rasul bin Ahmad. Apa khabar Ustaz? Assalamualaikum. Masya Allah. Nampak segak bergaya pada hari ini. Ustaz, sihat tak hari ini? Alhamdulillah, sihat. Alhamdulillah. Dengar kata datang daripada jauh Ustaz. SMA, Luratul Arabiah, Johor. Ya, daripada Masya tangkat Johor. Masya Allah. Ustaz, saya tadi cakap Arab tadi macam mana? Boleh ke Ustaz? Dapat apa markah? Alhamdulillah, tak? tamam. Tamam. Mia bil Mia. Mia bil Mia. Masya Alhamdulillah. Ah, okay, right. Jadi, kawan-kawan sekalian, hari ini topik kita topik Usuluddin dan tapi sebelum kita nak mula kelas saya, kita nak patuhi SOP yang telah digariskan oleh pihak kerajaan. Jadi Ustaz, uh, kita nak pakai ni depan kita ni ada hand sanitizer. Jadi uh, okey, saya letakkan dekat Ustaz sikit. Alright dan saya pun kena pakai juga. Sebab Ustaz, bila kita menepati uh, SOP yang telah digariskan ni maka kita dapat putuskan rantaian COVID-19. Baik Ustaz, ya, Tuan. kita pun dah Uh, cuci dengan hand sanitizer So sekarang ni Ustaz kita dah boleh buka Kita punya face mask Tapi jangan campak merata-rata pula ha, Kita letak dalam bekas Yang telah kita bawa Seperti ini Tak adalah terkena jangkitan kuman pula Selepas ini Alright. Uh, Baik Ustaz Kita tak berdua jari ni ha, yeah. Dan kita juga ditemani oleh Anak-anak murid kita Alright, uh, mereka dah bersedia ke belum ni? Bersama dengan anak-anak murid kita daripada SMA Loratul Arabiyah Johor. Assalamualaikum. Kita bersama yang pertama sekali kita nak kenalkan Azam Razak. Kaifahaluka Azam. Alhamdulillah, Nabil Khair. Masya Allah, Allah, ini, ini orang Arab semua <laughs> ni. Kamu ya? Kam, umruka. Uh, Anak uh, Samanya Ibu Ishrul. Masya-Allah. Wa thani indana Faris Syahmi. Kaifa haluka Syahmi? Alhamdulillah, ana bil khair. Masya-Allah, semua orang Arab ni. Dan yang ketiga kita ada Arina Batrisha. Kaifa haluki? Alhamdulillah, ana bil khair. Masya-Allah. Dan yang seterusnya kita ada Nurul Wafiqah. Ah, ha, tadi saya silap tu saya kata Waqiah, ustaz <laughs> Rupanya Wafiqah. Wafiqah sehat ya? Sehat alhamdulillah. Alhamdulillah. Seterusnya kita ada Wafa Izati. Kaifa haluki? Alhamdulillah. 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 Ana bi masya-Allah. Kita ada yang keenam Ehsan Syafi. Kaifa haluka, Ehsan? Alhamdulillah, ana bi khair. antum min ain? Min aina jita? Ah, alhamdulillah. siapa alhamdulillah. nak jawab? Siapa nak jawab? Masya-Allah. Okey, mereka semua pastilah daripada Johor kan sebab sekolah dia orang ni SMA Lugatul Arabiyah Johor. Baik Ustaz, hari ini subjek kita adalah Usuluddin Kertas 1. Yeah. Uh, tak tahulah dia orang ni macam mana. Uh, Azam, uh, subjek ni kacang ke goreng? <laughs> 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 uh, dapat gaya buka kopi dia nak dapat full mark ni. Baik Ustaz, sebelum kita nak mula, mungkin para penonton kita ni ada di kalangan mereka ni yang first time dengar Usuluddin ni Ustaz. Ustaz boleh cerita sikit tak subjek Usuluddin ni belajar tentang apa ni? Okey Bismillahirrahmanirrahim. Uh, subjek usuluddin ni saya yakin dan percaya rata-rata memang tak pernah dengar uh, subjek ni ataupun mungkin kalau dengar pun subjek ni kebiasaannya uh, ada di universiti. Eh jadinya subjek ni adalah subjek baru yang hanya ada di sekolah agama bantuan kerajaan SKPK. Yang mana uh, Subjek ini cuma ada lima sahaja yang asasnya iaitu dah, dia berada di bawah kurikulum bersepadu dini. Mhm, mm Masya Allah. Ha, Jadi dan Jadi, Kul Abisurin adalah salah, satu, salah satu lah. Masya Allah. Jadi pastinya kawan-kawan kita pun dah bersedia dah nak belajar pada hari ini dan kita nak dengar juga pandangan calon tentang subjek ini. Tapi kita berehat seketika kembali selepas ini. Didik TV KPM bagi saya subjek usuluddin adalah subjek yang mudah jika kita menghafal serta memahami isi-isi penting yang ada dalam setiap bab. Jika kita memperbanyakkan latihan serta menggunakan teknik-teknik menjawab yang diajar oleh cikgu, ia akan membantu kita untuk menjawab soalan-soalan dengan mudah. Akhir sekali, kita fikir orang berjaya di usuluddin. TV KPM. Alhamdulillah, Alamin. Ahlan wa sahlan ila road to success. Aishirin, Aishirin. Ah, betul Ustaz ya? Ah, betul. Twenty twenty. Alright. Subjek kita hari ini menarik ya. Uh, Usuludin kertas satu. Jadi kepada kawan-kawan kita yang mengambil subjek Usuludin kertas satu boleh standby. Ustaz nak ajarkan kepada kita kita nak buat latih tubi untuk kita score dalam subjek. Usuludin Kertas Satu. Jadi Ustaz, Ustaz dah bersedia ya? InsyaAllah Ustaz, saya serahkan kepada Ustaz untuk meneruskan pengajian kita hari ini. Silakan. Okey, bismillahirrahmanirrahim. InsyaAllah pada hari ini, saya akan uh, menyampaikan kepada semua eh, uh, pelajar-pelajar calon-calon SPM 2020 berkaitan dengan kertas SPM Usuluddin uh, tahun ini. Eh. Baiklah, jadi uh, untuk kali ini, saya akan fokuskan kepada semua calon-calon supaya... Uh, kita nak memastikan bahawasanya bila mana kalian menjawab kertas ini, kalian tidak melakukan sebarang kesilapan. Yang mana pada hari ini, saya nak fokuskan pada perkara-perkara yang berkaitan dengan kesilapan-kesilapan yang pelajar biasa buat dalam peperiksaan. Hmm. Dan untuk kertas ini, untuk malam-malam malam kita baru tahun kedua untuk seluruh dunia ini. Jadi mungkin kesilapan itu masih lagi belum banyak. Alakulihal, kita nak pastikan bahawasanya Tiada dan kita nak minimalkan kesilapan tersebut supaya insyaAllah belajar dapat uh, target atau dapat markah yang tinggi lah dan tanpa uh, dapat potongan markah-markah yang banyak. Mm -hmm. Baik, jadi untuk awalnya kita akan lihat dulu. Eh. Mahu Usruddin, tadi pun kita dah uh, bersama ya. dengan host dan jantikan okay. Usruddin ni apa. Eh, Tapi secara ringkas saya akan jantikan juga. Hal Usruddin Sobhah. Eh. Sobhah? Hal Sobhah so Baik. Nampak macam susah juga Ustaz. macam susah tapi insya-Allah sebenarnya senang eh sebenarnya senang. Oh. Insya-Allah. Hayya hmm. mana nata jawalu di ta'rif anhu. Jadi kita akan sama-sama lihat berkaitan sajuk Surudin. Baik. Jadi untuk makluman uh, untuk Surudin ni ada dua kertas. Kertas satu dan kertas dua. Ya. Dan kertas dua pelajar-pelajar pun telah selesai ketika mana naik apa naik uh, naik sekolah hari tu awal-awal awal-awal dia naik sekolah dia terus mula dengan kertas lisan yang mana tertangguh sejak tahun lepas. Dia kena hafal lah saya ni. Ah, ha, yes, dia oh. kena hafal dan dia kena hafal hadis hafazan saja ya. dan melibatkan hadis sajalah untuk hmm. Sulodin. Jadi untuk hari ini kita akan fokus pada kertas satu untuk jam bertulis. Eh, okay. Untuk jam bertulis yang akan mereka hadapi pada 22 haru bulan Mac nanti. Baik, ada dua kertas, ada dua item yang digunakan iaitu objektif bagai bentuk dan juga respon terhad. Dan ada dua bahagian, ni bahagian untuk kertas bertulis ni iaitu 20 soalan bahagian A eh dia bagian ni kita biasa dengar macam soalan objektif lah, uh -huh. eh ha tapi kalau untuk bahasa arab ni bukan ABCD oh dia berbentuk uh, objektif apa bentuk isi tempat kosong isi tempat kosong betul salah uh -huh. uh, ada bentuk apa namanya ABCD eh okay. nah, itulah ABCD yang mana uh, item uh, ber berapa ber, ber, ber berhuruf berabjad okay. ha tapi dia dah mirip seperti soalan sains Begitulah. Uh -huh. ha, yang menjad begitu kemudian Okey ni dia punya jumlah markah 1%, tetapi wajaran dia adalah a uh, wajaran dia adalah maaf ya. Wajaran dia 70 saja. Ya. Kertas tu 100 tapi wajaran dia 70. Manakala untuk a uh, yang kertas 2, uh -huh. wajaran dia 30. Markah sini 50. Maksudnya score ni kertas satulah Ustaz. Ha, ah jadi dia kena lebihkan score tu pada kertas 1 uh -huh. yang akan dihadapi pada pada uh, 22 Mac nanti. Ya. Jadi ni kita nak bantu pelajar ni supaya mereka dapat meminimalkan kesilapan ketika mana mereka menjawab peperiksaan nanti. Baik. Macam untuk uh, 70% ni Ustaz eh, kalau dia orang boleh jawab dengan baik pun dah cukup baik dah. Cukup dah baik dah. Dan 30% nanti akan support dia punya markah. Tapi yang okay, pentingnya kedua-dua mm -hmm. kelas tu Kedua-dua kertas sebut wajib ambil. Ah, oh, dia tak ambil. boleh nak contohlah kalau dekat alamat. Kalau 70% dia dah boleh target. Uh, tak payahlah aduh. ambil lisan. Tak payahlah jauh lisan. Tak uh. payah datang tak boleh. Sebab oh. kedua-dua kertas ni wajib untuk diduduk apa oleh pelajar. Pada 22, walaupun dia, dia datang lisan tu dia sekadar duduk, yeah. tak baca sekalipun <laughs> contohlah. Ha, tapi tak boleh juga, kena lah ha, kan, kena jawab soalan dan sebagainya. So ha, Dengar tu ha, uh, Azam eh. Tapi semua dah lepas, <laughs> dia orang semua dah lepas semua lisan, jadi oh, Alhamdulillah tak ada lah. masalah. Lisan ha, dah, dah mar lepas. Markah dapat berapa, Ustaz? Ah, Belum Alhamdulillah. lagi eh. Alhamdulillah. Belum lagi? <laughs> Belum lagi. Dia okay. rahsia, itu rahsia. dalam sedang sistem. Silakan Ustaz. Okay. Untuk kertas satu, ada lima bahagian, mm -hmm. eh, lima bab, iaitu bab, akhlak, sirah, hadis, tafsir dan juga tawhid. Mm -hmm. eh, ini yang akan disoal, mana kalau lihat dia punya eh uh, bab yang ada ni mirip dan sama je macam eh uh, yang yang apa pengajian pengajian usul ini di, di di apa universiti Betul. di kolej dan sebagainya mm. cuma je dah awal kan untuk pelajar SPM jangan dah boleh ambil dah. Ya. Yeah. Okey. Kemudian untuk markah untuk kertas satu ada 20 markah 20 soalan dan yeah. ada tiga aras yang telah ditetapkan oleh lembaga peperiksaan mm -hmm. eh 10 markah uh, daripada 20 soalan tu 10 tu ada serendah maknanya senang. Soalan senang ada 10. Soalan uh -huh. yang sederhana ada 6 dan soalan yang aras tinggi ada 4. Mhm. Mm eh. Kemudian untuk yang kertas Kismubah, soalan dia ada empat soalan besar. Empat soalan eh, besar. Kemudian dia pun dibahagikan dengan aras juga lah. Dan anggaran untuk aras tersebut, aras soalan rendah daripada keseluruhan soalan tu ada empat, dua puluh soalan bersama dengan empat puluh markah lebih kurang lah. Eh. Mm -hmm. Kemudian untuk aras sederhana, dua puluh soalan yeah. dan markahnya dua puluh empat. Dan untuk soalan aras tinggi, tujuh soalan saja, mm -hmm. Dan markah aras tinggi pun adalah rendah. Oh. Aa, so, maknanya pelajar masih lagi boleh lulus... Sekiranya mereka hanya menjawab soalan aras rendah sahaja. Ha, tapi kita tak bicarakan soal teknik untuk soalan inilah. ini lah. Ya. Ini nanti insyaAllah pada masa akan datang. Okey Ustaz, sebelum itu. Ustaz tadi tunjuk ada akhlak, ada sirah sebagainya. Ya. Kalau yang uh, Azam Razak tadi, mungkin <laughs> <laughs> dia kata kacang goreng kan. Uh. Yang ada satu yang kacang ni Ustaz tak boleh salah ni. Yang memang tak boleh salah tu, nak, nak kata akhlak, tak boleh go. salah tu tak boleh juga. Tapi akhlak tu antara yang masuk, pelajar pun tak boleh salah lah sebab tak boleh salah. senang. Sebab ah. harian kan Ustaz kan? Sebab benda harian. Uh -huh. Benda yang berkaitan kehidupan. Ah, sifat mazmumah, yeah. sifat mahmudah. Lepas uh -huh. tu yang tadi tahun lima tasawuf. So perkara-perkara tu yang berkaitan kehidupan seharian kita. Aras rendah pun kita dah boleh lulus dah. Ya yeah, saya. Okey Ustaz silakan teruskan. So uh, lepas ni kita akan bincangkan pula berkaitan dengan kesalahan-kesalahan uh, yang biasa dilakukan oleh pelajar. Mm -mm. Uh, jadi, untuk awal tadi, kita telah selesai pun lah untuk bicarakan soal uh, pembahagian makan ni semua. Yeah. Jadi, pelajar cuma kena fokus pada ke semua soalan yang bagian lain, bahagian bar ni, untuk mm -hmm. mereka nak pastikan sekurang-kurangnya mereka boleh dapat paling-paling tidak pun lah. Mereka yeah. kena pasti boleh, boleh dapatkan 40 sekitar 43 markah. Oh, dah dekat nak lulus untuk, lah tu. Untuk kertas bertulis ni, Aha. 43 je. Oh. Untuk nak lulus lah. Ya. Tapi kalau mereka nak dapat A, A+, A1, A2 sebagainya, so mereka kena kena dapat lebih daripada itulah lah. Hmm. untuk kertas hmm. bertulis ni, 1% 70 markah mereka kena dapat. Oh, ini kalau daripada SMA Loratul Arabia Johor ni, biasanya 90 ke atas ni. <laughs> InsyaAllah, insyaAllah. Okey, Ustaz. Ah. Jadi, uh, untuk kedua-dua bahagian ni, kertas Kismu Alib dan Kismu Bar, untuk quiz awal sekurang-kurangnya pelajar kena dapat paling-paling minima 10 soalan dia kena betul. Ha. 10 soalan. Eh. Manakala untuk quiz semua pula eh quiz semua ni ada ada mengikut aras-aras soalan tersebut ni eh paling-paling minima kalau tadi 10 markah dia boleh dapat quiz awal uh -huh. yang quiz semua pula dia paling-paling minima kalau kita bahagikan ada empat soalan 10 10 10 markah. Ni bahagian kedua, Ustaz. Bahagian Aa, B. B. Bahagian B. Bahagian B lah dia kan. Dia dapatkan 10 markah je untuk setiap soalan. Dia empat oh. soalan je. Eh. 10, 10, 10. Tambahkan dengan soalan Kismualik, 10 ya. juga. Uh -huh. dah, dah 50. Uh -huh. So, 50 itu pun dah boleh untuk nak mendapat lulus. Oh, Alhamdulillah. Ha, jadi, insyaAllah saya kira kalau pelajar uh, untuk sekolah atau pelajar uh -huh. untuk nak dapatkan mereka lulus sekurang-kurangnya, uh -huh. walaupun pelajar itu mungkin dalam level yang yang lemah sekalipun, yeah. uh -huh. insyaAllah dia boleh dapat menjawab dengan baik. Lulus tak ada masalah lah, Ustaz. Ha, lulus tak ada masalah. Cuma lah. sekarang ni kita nak bincang nak skok A lah. Ha, ni nak skok A. <laughs> Alright, Ustaz. Okay? Jadi uh, seterusnya untuk awalnya untuk perkara yang berkaitan dengan kesilapan pelajar yang biasa pelajar buat ni uh -huh. ini yang pelajar kena perhatikan uh -huh. supaya pada peperiksaan nanti tidak diulang lagi kesilapan ni sebab uh -huh. kesilapan ni walaupun baru tahun pertama yeah. uh, untuk paper soludin ini uh, di, di di dijalankan pada peperiksaan SPM tetapi kesalahan tersebut Uh, kerap kali dilakukan oleh majoriti semua pelajar. Mm -hmm. Sama ada mereka tersilap ke, mereka tak ah uh, ialah sebab paper ni baru tahun pertama kan. Mm -hmm. Jadi pengalaman baik guru ataupun baik pelajar ataupun murid mereka belum lagi terbiasa. Betul sah. Guru pun baru-baru lagi, mm -mm. apa tanah lagi belajar. Mm -mm. Jadi kemungkinan itu sebabnya mengapa kesilapan-kesilapan ini berlaku. Kadang-kadang benda tu kita tak perasan pun start kan. Ah, ha, mm -hmm. benda tu bukan tak perasan, mungkin sebab dia nampak Ah, tak ada apa-apa kot kesalahan mm -hmm. ni. Jadi, betul. kita tak nak kesalahan itu dilakukan oleh pelajar ketika mana menjawab soalan peperiksaan tersebut. Dah rugi markah. Dah rugi markah. Ustaz, ni mungkin kata-kata semangat daripada Ustaz kot. Betulkan yang biasa, biasa yes. yang betul. Ayat ni biasa. Saya pun ah. saya pun ambil daripada mana-mana kata-kata yang biasa digunakan oleh motivator dan sebagainya. Kita betulkan mm. yang biasa mm -hmm. dan kita biasakan yang betul. Maksudnya, okay. pelajar ni dia dah terbiasa dengan uh, benda yang mungkin dia kata, alah ni biasa ni. Padahal benda tu salah. Mm -hmm. Jadi, kita nak pelajar-pelajar, betulkan yang biasa dia, yang dibuat tu adalah salah dan kita nak pastikan dia biasakan yang sepatutnya betul tu dijadikan betul. Ah, maknanya ya. jawab exam ni kena pastikan jangan ada yang salah. Jangan Baik. ada yang salah. Kita okay, boleh terang sikit side. Part yang mana ni kadang-kadang kita careless, silap sikit-sikit dah potong markah ni. Part memang mana tu, sangat banyak. Ya. Eh, memang sangat banyak. Tapi kita akan kebanyakannya kesilapan tu berlaku pada soalan kes mubah. Ah. Kes mualif ni kurang sikit, eh. Ah uh, sebab kes malam ni dia dah siap jawapan. Hmm. Tapi kes Mubar tu dia tak dia tak ada jawapan. Pelajar tak ada, tak ada bantuan apa-apa. Lah, uh, fill in the blank lah Ustaz. Ah oh. dia memang fill in blank lah. So kalau dia blank habis. <laughs> kalau kalau tak boleh blank terus lah blank terus. Dan tu yang dia tidur tu dalam dewan tu menang. Jadi kita tak nak pelajar eh, tidur dalam dewan eh. Itu Wafika dia gelak. Ha, eh, kita tak nak pelajar tidur ke? <laughs> Dia nak okay. kita nak pelajar memanfaatkan masa 2 jam 15 minit tu dengan menjawab sebaik mungkin. Oh, uh, jangan Masya sampai Allah. ada satu soalan pun yang tercecer tertinggal ataupun tersalah. Jangan ha, biar kosonglah ustaz ya. Ha, yes, jangan okay, biar kosong. Okey, boleh kita teruskan satu lagi. Baik, kita lihat dulu. Uh -huh. uh, untuk pertama kita tengok dulu bahagian Alif ke semua Ya. ada 3 sahaja. Jawapan pelajar yang biasa dilakukan pelajar dia hmm. tak buat. Baik, yang pertama kita lihat eh. Yang pertama, tidak memindahkan jawapan ke buku jawapan. Okey. Uh, macam siri sekolah pun mungkin pelajar, -pelajar macam siri sekolah kalau pelajar ni biar kita akan latih orang jawab dekat dalam kata soalan eh dekat kata soalan jadi kemungkinan bila mana kita tidak mengingatkan kepada pelajar dalam peperiksaan nanti dia boleh jawab dalam dalam buku soalan mm -hmm. tapi dia terlupa nak pindahkan jawapan tu ke dalam buku jawapan alamak sayang ha. jadi dia dah siap awal lepas tu dia dah siap awal mungkin dia dia, dia nak rehat dia tidur dan sebagainya lepas tu bila dia kejut di pengawas masa dah tamat dia tak dia tak sempat nak salin balik jawapan tu. Jadi kita tak nak perkara tu berlaku. Jadi kebiasaannya lah untuk UKS Malip ni eh, banyak berlaku. Eh. Jadi mm -hmm. dah tulis dah Ustaz kat saya. Ya yeah, yeah. Mm -hmm. okay. Okay, ya. Okey. Okey je. Sebab kadang-kadang dia orang tulis jawapan dekat kertas soalan peperiksaan tapi dia orang lupa nak tulis jawapan dekat Uh, kertas uh, jawapan yang nak dihantar kepada periksaan. Ah, ya, yeah, ni, betul. ni ada jenis orang yang terlajak pandai ni Ustaz. <laughs> dah siap awal mungkin, kemudian dia dah boleh rehat dah. Alright Ustaz. Okey, ni ah, contoh. Ni contoh soalan. Contoh soalan yang pelajar yeah. jawab dijawab di dalam kertas soalan. Oh. Jadi dia dah jawab siap cantiklah. lah ah, Tapi sayangnya oh. dia tak pindahkan jawapan tersebut ke dalam kertas jawapan, akhirnya dia tak boleh hantar kertas soalan ha -ha. Dan nanti Bila mana dalam penandaan pemeriksaan Pemeriksa apa Pemeriksa yang tanda kertas Dia tak tanda kertas soalan oh. Tapi uh, Penanda yang dilantik oleh lembaga Dia akan tanda kertas jawapan Walaupun betul semua, Ustaz Walaupun betul semua <laughs> Jadi habis Sayang Pelajar itu dia akan hilang markah mm -hmm. Macam itu sahaja ya. ha, Jadi itu contoh Itu eh, contoh Ini baru satu soalan Okey Okey, Ustaz Seterusnya Yang kedua Tidak, tidak memotong jawapan yang dipilih Dan jawapan berulang eh, okay. Contohnya tidak memotong jawapan uh, jawapan pilihan yang berulang. Okey. Kita nak tengok dia punya soalan dia. Mungkin Ustaz, Ustaz kita boleh tanya kepada pelajar-pelajar kita ke? Ah, uh. tengok masing-masing dah berdebar dah tu, suspek dah. Okey, ini ni contoh. Uh. ini Ni contoh jawapan ni okey. Contoh jawapan ni soalan lain. Nanti ya. pelajar akan diberikan satu tas, uh -huh. satu tugasan untuk dia jawab soalan. Okey, ini contoh soalan uh, yang diambil daripada soalan trial negeri lainlah yeah. kita ambil contoh eh apa soalannya so, tu sat ah ni ni soalan ni ada dia merangkumi pelbagai bab okay. ada bab sirah hmm. ada bab tauhid ada bab tafsir okay. sebab untuk soalan Nusruddin ni dia bercampur aduk oh. dia tak tak jadikan satu set soalan tu adalah soalan Tauhid semata-mata. Kalau kita nak faham ni Ustaz ni kita belajar tentang pengajian Islam lah Ustaz kan. Ha dia kira ah, macam kita belajar Allah. tentang Islam. Ada sirah, ada akhlak ada nah, dan sebagainya. Dan pun kalau kita lihat pun memang dia merangkumi subjek apa? Merangkumi benda-benda yang basic dalam asas-asas ag apa asas agama. Asas agama, usul, usul kan Ustaz kan? Asas-asas uh, agama. Asas-asas asas agama. Itu yang ada hadis, mm -hmm. ni, sirah dan juga akhlak. Tauhid. Macam ni Ustaz, ni bahagian pertama ni dah ada jawapan siap-siap syar dah. Ah, ha, ni contoh dah ada jawapan lah. Oh, maknanya tinggal kita pilih dan tinggal kita isi je. je. Dan cumanya nanti kalau yang jawapan yang disediakan tu, ya. dia akan lebihkan dengan tiga jawapan. Hmm. Ah, ha, tu teknik tu nanti akan disampaikan kemudian lah. Cuma ya. kita nak begitu tentang kesilapan pelajar ni. Okey, okay, ni contoh. Jadi, kalau macam ni, pelajar dia kena potong. Dia oh. jangan, contoh kalau dia dah jawab, jangan dia tak potong sebab kalau anda kata dia tak potong jawapan yang dia dah, dah pilih, kemudian dia dah pindahkan ke dalam kotak jawapan, nanti silap-silap sila, sila, dia akan dia contoh dia baca soalan lain uh -huh. dia ternampak jawapan tu seolah-olah macam boleh masuk dengan soalan tu. Oh. Dia tak faham sebab sebahagian pelajar tak faham. Jadi dia ambil balik jawapan untuk soalan yang dia dah jawab sebelum tu. maknanya tak boleh pakai semula lah jawapan tak tu? Tak boleh pakai sebab oh. setiap soalan jawapannya berbeza-beza. Okey. Ha, sebab tu sebagai, sebagai teknik yang kita nak kongsikan kesilapan tersebut, pelajar kena potongkan. Okay, Ini cantik. teknik dia sendiri lah dia, dia mm. sendiri. Supaya kita tak nak pelajar tu diulang jawapan yang sama sebab dalam proses penandaan ada berlaku dengan pelajar yang dia dia apa mengulang kembali soalan jawapan yang sama. Mhm. Mm ah, habislah hey, dia hilang markah di situ Sayang lah. Ha, situ jadi kan? kita tak nak laku. Okey, jadi kita lihat contoh. Oh, Maknanya kita boleh jimatkan masa juga ustaz kan? Ha, ah yeah, ya, boleh jimat ha. masa tu. Ha. Alright. Contoh ni contoh jawapan berulang ustaz? Ini uh, tadi contoh uh, apa nama dia? Okey. Ah, mungkin lepas ni kita boleh... Okey, ini kita bagi contoh tugasan kepada pelajar untuk pelajar jawab soalan ni. Alamak. Ah, macam mana dah bersedia ke Pak Syamil? Kita akan tengok bagaimana jawapan pelajar. Alright. Uh, mana mereka tunjukkan hasil jawapan mereka. Oh. Jadi kita boleh, mungkin kita boleh, boleh bagi sekitar dalam 10 saat kepada mereka atau 5 saat. Okey. Ah, Apa macam mana nak baca ni Ustaz? Imla'ul faragatul ayatul okay. bi'ikhtiar. Dijabat sahih al-mu'iddah. Ah, maksud dia apa Ustaz? dia kena jawab isi tempat kosong uh -huh. berdasarkan pilihan jawapan yang betul yang telah disediakan. Oh, diserikan. ini dalam topik apa ni saya? Subjek apa? Dalam topik apa? Dalam topik dia bercampur. Oh. Macam soalan satu soal bab tauhid. Tauhid. Dua tauhid. Aha. Uh -huh. Tiga tafsir. Ya. Yeah. Empat tafsir dan lima adalah dalam bab akhlak. Berapa tempoh lama ni yang biasa kita ambil waktu nak jawab ni untuk satu lima soalan? Satu soalan 1 minit. Satu soalan seminit. Oh, tapi yang ni kita bagi 30 saat saja. 30 Boleh saat saja. <laughs> Alright. Tapi ni semua pandai-pandai. Tengok Wafa, dia tengok soalan, dia senyum je Wafa kan. <laughs> Mana dah je dia tengok dia punya kaca mata tu, ah, mesti ni budak pandai ni. Alright. Ada yang dah bersedia ke nak bagi jawapan ni? Untuk yang pertama. Ada yang dah bersedia? Ha siapa cuba angkat tangan sikit tengok Faris Syami angguk-angguk tu boleh ke Ustaz kita nak tengok jawapan daripada okay. dia. Okey kita boleh tengok jawapan pelajar. Okey Faris Syami silakan. Dengan confidennya. Ha biasa orang jawab 5 minit ini 10 saat. Masya-Allah. <laughs> Okey right. Uh, Faris Syami boleh bacakan sikit tak? Soalan yang pertama. Silakan. Soalan soalan pertama. Soalan ayu <coughs> awal. Al malaikat Izrail huwa malakum wakilu bi qada al arwah. Masya-Allah, apa maksud dia Faris Syami? Ah, um, malaikat Izrail bah uh, merupakan adalah a um, mencabut nyawa. Oh, ah, okey Ustaz. Oh. Macam mana dengan jawapannya betul ke tidak tu? Betul. Masya-Allah. Tadi kat situ dia dia akan ada dia untuk soalan ni. Ya. Dia ada gangguan. Oh, Untuk so, gangguan soalan ni. Soalan yang kes ni, uh -huh. dia ada mencipta tiga pengganggu. Oh, pengganggu. Ha. Oh. Jadi di sini Israel pengganggu dia adalah Israfil. Oh. So kalau pelajar tu dia dibaca dan difaham, dia takkan jawab Israfil lah sebagai jawapan. Oh, Okey, maknanya first kali kalau tengok malaikat tu uh, jawapannya dah tinggal dua lah. Dah tinggal dua uh, lah. Israfil ha. dengan Israel. Yes. Tapi bila dia baca belakang, boleh dia boleh pilih boleh, lah. Boleh, boleh kan? pilih jawapan yang betul. Weh, yes. confused juga tu. Okay, Jadi Zai. kalau dia dah pilih jawapan tu, uh -huh. dia kena potong lah supaya jawapan tersebut tidak diulang lagi. Ha, okey dah potong ke belum jawapannya? Nurul Wafiqah. Okey nampak macam dia nak cuba soalan kedua. Boleh ke Ustaz? Boleh. Kita try sikit a ha, Wafiqah. <laughs> Silakan. Okey. Uh, ta tak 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 kidu furqatu al mu'tazilah anil khulafa la tahtassu fi quraish bal annas fiha sawa'i Mm hmm. Okey, apa okay. maksud dia? Tu, a uh, Wafiqah. Maksud dia apa Wafiqah maksud, maksud dia? Maksud dia. <laughs> Okey, mungkin Wafiqah <coughs> boleh cerita kat kita kenapa Wafiqah pilih jawapan tu? Ah, uh, mungkin kadang-kadang kita pun uh, tak perlu pun tahu maksud dia sudah kan? Maknanya uh. kalau dia tahu clue dia, dia dah boleh dia dapat jawapan dia. dia. Lah. Okey, Wafiqah boleh share kat kita tak macam mana Wafiqah pilih jawapan tadi tu? Hmm, saya pilih ikut uh, berdasarkan uh, apa yang saya faham okay. dan apa yang saya hafal. Okey. Masya Allah. Ini dalam topik apa ni Wafika? Uh, dalam topik. Masya Allah. Okey. Okey, Sat. Macam mana, Sat? Jawapan dia okay. betul ke tak ni? So, jawapan jawapan Wafika tadi apa? Wafika punya jawapan? Al-Mu'tazilah. Al-Mu'tazilah. Tak taqidu -ta firqah. Okey. Jadi jawapannya adalah betul. Betul ha. masya-Allah. Tepuk sikit, tepuk sikit. Ah <laughs> hebat ni. Ah ha. dan oh, ini pun soalan ini. kedua ni pun ada pengganggu. Pengganggu dia adalah Khawarij. Oh. Ha, sebab Khawarij dan juga Muqtazilah tu dia dalam satu topik yang sama maknanya memang dalam jawapan kita nanti akan ada pengganggu Zat. Yes. Ha. cuma tiga je ada pengganggu sekarang ni dah ada dua-dualah pengganggu okay. ]lah. so akan ada satu lagi soalan yang akan ada pengganggu maknanya boleh tak kalau kita highlightkan dulu jawapan yang uh, pilihan yang kita nak pilih mungkin tadi tak uh, yes. kata boleh. ada dua ha. and then baru kita potong mana yang ha. tak betul betul itu okay. yang teknikal yang, yang perlu dilakukan oleh calon calon bila mana dia menjawab soalan tersebut mm -mm. ha. mana yang dah jawab dia kena potonglah kedua-dua penyamar dan juga soalan jawapan oh. Oh, Okey cantik. Mungkin saya ada tips lagi. Ustaz silakan. Okey. Ah uh, so untuk yang kedua, uh, Untuk yang pertama, yang kedua ni iaitu berkaitan dengan memotong jawapan dan juga jangan sampai berulang jawapan yang sama. Ini adalah apa yang pelajar perlu lakukan supaya tidak berulang jawapan yang sama. Mm -hmm. eh. Ya. Maknanya kalau dah siap jawab, uh, pastikan disemak jawapan tersebut yang berulang satu, kemudian dalam jawapannya dalam kategori yang sama, eh macam khawarij mazilah, dah pilih satu jawapan. So okay. potong lagi satu tu. Penganggu ah. tu. Yang macam, yang mencata tadi, Israfil dengan Israel, dah jawab, dah jawab Israel, Israfil pun ditutup juga. So, dah dia, tinggal dia, sikit dia, lah. lah. So, tinggal sikit tinggal, tinggal hak, wahyu, syirik dan juga adil. Oh, dah makin mudah sikit. Makin sas. mudah. Ha. Mm -mm. So, itu adalah teknikal bagaimana pelajar-pelajar nak menjawab bagi soalan uh, berkaitan dengan pilihan jawapan yang banyak ni. Yang diberikan 8 pilihan jawapan supaya pelajar okay. tidak melakukan kesilapan lah. Iaitu ulang soalan yang sama, eh, ulang jawapan yang sama Uh, dan juga bilamana tak potong itu akan berlaku. Okey, cantik okay. ustaz. So mungkin uh, kita nak teruskan lagi ustaz? Okey, next. Okey. Ini dalam masih dalam uh, bahagian kisim alif, Ustaz. Ya, yeah, masih lagi dalam kisim alif. Kisim alif. Oh, so maknanya kisim alif ni memang kita make sure kita tak boleh salah dalam kisim alif sebab pilihan jawapan dah ada. Tinggal kita yes. pilih dengan berhati-hati dengan, berhati ya, dengan teknik yang ustaz berikan. Semua okay, ustaz. 20 soalan ni, 20 soalan mm -hmm. untuk kisim alif ni dia ada 20 soalan. Okey. 15 soalan adalah soalan yang dah disertakan dengan jawapan. Hmm. Maknanya pelajar tinggal nak kena faham dengan baik jelah. Okey, tadi mm, -mm. kehendak soalan tersebut. Kehendak soalan tersebut. Baik Ustaz, yeah. kita nak sambung lagi selepas ini. Kita masih dalam kisim alif boleh Ustaz? Okey, boleh. Baik, banyak lagi kita akan belajar dengan Ustaz selepas ini. Tapi sahabat-sahabat kita, murid-murid jangan ke mana-mana. Kita kembali selepas ini Road to Success SPM 2020. Ishrin Ishrin. Didik TV KPM Subjek ini terkandung beberapa pecahan yang lain seperti sirah, tauhid, ahlak, tafsir dan hadis. Walaupun ia agak mencabar, namun dengan adanya bimbingan dan sokongan dari para asatizah di sekolah, mereka sangat membantu saya dengan memberi beberapa tips dan maklumat yang penting. Selain memperbanyakkan latihan, dan membuat kelas tambahan. Hal ini menjadikan saya dapat memperbaiki segala kelemahan dan lebih berkeyakinan serta bersungguh-sungguh untuk mencapai keputusan yang lebih cemerlang. Antara mata pelajaran yang mencabar bagi saya ialah mata pelajaran Usuluddin kerana saya memerlukan kemahiran untuk menghafal fakta-fakta yang banyak. Jadi antara langkah yang disuruhkan oleh ustaz dan ustazah saya ialah memahami tajuk tersebut dan menukarkan kalimah-kalimah yang terdapat kepada kalimah yang lebih mudah difahami dan di saya mengucapkan ribuan terima kasih kepada Ustaz dan Ustazah saya kerana telah banyak membantu dan membimbing saya dalam mata pelajaran Isrudin. KPM. Alhamdulillah, Torik Ilan Najah, SPM Ishrin Ishrin. Al-an, saya nak anil kisim Alif. Tafadhal, masyukurah, Ustaz. Baik, terima kasih, uh, Dayan Iman. Baik, kita sambung seterusnya. Kita masih lagi dalam kesilapan-kesilapan uh, yang dilakukan oleh pelajar. Eh? Masih lagi di bahagian Qismu Alif. Eh? Kisim Alif. Tadi kita lihat berkaitan dengan pemindahan jawapan, kemudian berkaitan dengan tidak memotong jawapan dan jawapan itu dibuat berulang. Bila mana kalau pelajar tidak memotong jawapan tersebut. Dan seterusnya, kita masih lagi berada pada bahagian soalan kiswalif iaitu berkaitan dengan soalan sahih khatak. Pada soalan kiswalif, ada satu soalan yang, yang biasa dinamakan kalau kita biasa dalam subjek yang bersama Melayu dan sejarah dan sebagainya dinamakan subjek betul salah. Eh apa soalan betul salah? Ha, soalan betul salah tu. Jadi pelajar ni kalau soalan yang yang lain-lain Selain daripada Suruddin, memang pelajar kena jawab dengan menandakan betul dengan menandakan salah okay. di situ. Tetapi untuk soalan Suruddin, pelajar kena tulis perkataan soheh dan kena tulis perkataan khotak di situ. Oh, bukan pangkah dan ah, Bukan pangkah dan betul. Jadinya, sekiranya pelajar tidak ikut arahan dengan menandakan right dan pangkah ataupun tanda betul dan tanda salah pada soalan tersebut, maka pelajar akan rugilah tak di situ. Tak dapat markah? Tak dapat markah. Alamak, sayangnya. Ataupun mungkin ada yang tak faham, jadi dia buat Uh, buat apa cakap uh, Firasat sendiri Dia pergi buat selang sendiri ya, Buat macam ni je lah Betul salah betul salah betul Dia buat dia buat mana dia ikut firasat dia Sedangkan uh, Dari sudut pemarkahan Ataupun yang betulnya bukan begitu Dia punya kedudukan betul salah tu Walaupun Ada dia punya nisbahnya ada eh? Nisbahnya kalau ditetapkan oleh lembaga ini sebenarnya tiga dua. Oh, tiga ha, dua. Mesti tiga, salah satu tiga dan salah satu lagi 2. Oh. Maksudnya kalau yang betul tu tiga, maka yang, yang salah 2 lah. Maksudnya yang pakai dadu tu tak betul lah ha, yang pakai dadu tu <laughs> tak betul lah. yang okay, <laughs> pakai right. belakang dadu ke apa, tu <laughs> tak memang salah. Okey, jadi kita lihat, contoh nanti pelajar akan jawab. Maknanya dia akan ada uh, kalau ikut nisbah dia sama ada tiga yang betul ataupun dua yang salah lebih kurang yeah. tu ha, saya. Ya, bukan macam uh, kalau tiba-tiba semua betul uh, macam ha, salah tu, je kan. Hmm, <laughs> macam salah tu. Tapi kalau ikutkan teknik dia ada satu itu yang akan disampaikan kemudian lah. Okey, <laughs> yaitu... Jadi ini kita nak fokus kepada kesilapan pelajar dulu. Okey, cun Ustaz. Okey, jadi minta pelajar yang berada di Google Meet eh, mm -hmm. untuk uh, jawab soalan ini, tu nak kita nak lihat apakah teknikal yang pelajar jawab. Mm -hmm. Okey, jadi kita beri masa dalam dukungan dalam seminit untuk belajar jawab ke semua soalan uh, yang berada di paparan uh, mm. di hadapan Kak Cuti. Ini ada, ada berapa soalan ni, Sat? Ada saya ada lima soalan. Lima soalan. Enam, tujuh, lapan, sembilan, sepuluh. Masih lebih kurang, Sat? Masih lebih kurang. Seminit juga. Seminit juga. Oh, tapi yang ni dia kena tulis uh, jawapannya otak. lah. Ah, ha, tulis jawapan. Oh, ni tak ada pilihan jawapan, Sat? Tak ada. Tak pilihan ada. jawapan dia dulu lah. Saya, saya dengan otak je pilihan jawapan dia. Oh, jawapan dia sahih ataupun khotok. sebab yes, okey dia dah bagi kenyataan. Mm -hmm. Kenyataan ini yang di, yang telah dibina oleh uh, dalam peperiksaan ni. Okey. Dia ada yang betul ada yang salah. Mm -hmm. Dan yang salah tu pun cuma di, diubah satu kalimah aje yang menjadikan dia salah. Uh -huh. ha, jadi kalau pelajar tu faham So dia akan dapati memang ada tiga ataupun dua yang betul dan salah satu sebahagian lagi adalah salah. Hmm, tapi masalah macam saya lah Ustaz waktu sekolah mm. dulu kan, kita ni tak faham soalan atas tu arahan dia nak suruh yes, apa yeah. Ustaz? kena baca arahan dulu. Mungkin boleh clue sikit ke Ustaz? Macam mana? Macam mana nak baca soalannya tu? Ada clue tak? Mungkin yang first kali kita tengok uh, soheh tu ah. Oh. Ini ah, oh, ni mesti sohih dengan kotak ni kan? Yes. Ah, ah, tapi dia ada sambungan tu, Ustaz. Lil bayanat as-sahih wal kalimat. Itu apa benda tu, Ustaz? Okey, kalau untuk kalimah sahih, lil bayanat as-sahihah. Uh -huh. Tuliskan kalimah sahih. Uh -huh. Pada kenyataan-kenyataan ini betul saja. Oh. mana kalau kenyataan yang salah dia tak payahlah tu dia sahih. Uh -huh. Kalau kenyataan yang salah, salah tu dia apa? Wa kalimatul khata' lil bayanatil khati'ah. Kalau ada, yang kalimat-kalimah yang uh -huh. ataupun yang kenyataan-kenyataan yang salah, okay. maka dia tulislah khata'. So clue dia dekat sini sahih dan, dan khata'. Itu okay. sahaja yang pelajar nak tulis. Saya tengok macam kita punya murid-murid ni dah bersedia nak jawab soalan. Siapa nak jawab dulu ni? Okey, Izati boleh tak Izati? <laughs> Alright, Zati untuk soalan yeah. yang ke-6. Mungkin Zati nak cuba ke? Ha, boleh, boleh. Okey, silakan. al baghzah huwa alimul lazi yatawasat baina dunia wa alimul akhir. Jawapan dia sahih. Masya Allah. Soalan ni dia cerita pasal apa ni, Wafak? Um, alam Barzah ialah alam yang menghubungkan di antara dunia dengan ilmu akhirah hmm, Betul betul ke al tu? Alam ahiru. Jawapannya adalah soheh. Okey Ustaz, soheh ke jawapan dia Ustaz? Wafa ada tengok buku eh? <laughs> <laughs> okay. Tentang, Saya rasa Wafa ada tak, tak ada tengok buku. Okay. Jadi jawapan dia betul. <laughs> Alhamdulillah eh? bagus. Jadi uh, kenyataannya memang tak ada yang salah. So yeah. memang jawapannya adalah soheh. Ah, okay? Maknanya alam dunia ini menghubungkan dengan alam akhirat ini. Yes, ya, itu adalah Barzah. Betullah, lah, Ustaz. Betul lah. oh, ha. Okey, kita nak pergi ke soalan yang ketujuh. Kita nak pergi kepada siapa lagi ni? Amboi, Pak Arif tunduk kepala je. <laughs> Okey, <laughs> tak apa. Kita pergi kepada Ehsan Syafi, boleh Ehsan? Ah, Ehsan ni senyum je daripada tadi. Ah, Ehsan kita ni nak suka senyum orangnya. Oh, dia suka senyum orangnya. Ha. Ah, baik, silakan Ehsan. Bismillahirrahmanirrahim. Uh... Godima Al-Quranul Al Karim min bab Mabaadi' Usyah. Mhm. Mm Jawap ni khotot. Khotot. Maksud dia apa isan? Mungkin boleh terang uh, sikit. Soalan ni pasal apa ya? Maksudnya Al-Quran Al Karim ni dia daripada prinsip-prinsip Syiah. Ha. Ah. jadi jawapannya uh, adalah khotot. Khotot. Masya-Allah ustaz. Apa jawapan yang sebenarnya ustaz? Jawapannya ya betul. Khatau. Masya Allah khatau. Disebutkan soalan tadi Al-Quran ni daripada Syiah. Mestilah Aa, salah uh, kan? Salah sebab uh, kidam Al-Quran, kalau mm -hmm. dalam yang kita belajar dalam Tauhid, dia ada dua istilah kan? Kidam okay. dengan uh, apa nama dia? Uh, kidam merujuk kepada Quran itu adalah uh, lama. Lama. Eh? Kidam, uh, kidam itu, eh? Kidam tu baru. Eh? Kidam, ah, tu kidam. baru. Mm -mm. Manakala yang... Okey. Oh, sorry. Okey. Baik. Tadi Ehsan, mana Ehsan tadi? Ehsan, cuba baca baca sekali lagi Ehsan. Kida, ah, Kida, mana Kida, mulquran. Kida uh -huh. macam mana baca tu? Kidamul Quran. Kidamul Quranul Karim. Min mabadi syiah. Macam mana boleh tahu maksudnya ni kan ada kamus kat depan tu? <laughs> uh. Okey, tahniah eh Ehsan. Uh, boleh jawab. Tak ada yang salah lagi setakat ni Ustaz. Ha, Memang pelajar-pelajar ni dilatih dengan baik lah oleh Alhamdulillah. Boleh, Dan uh, sepatutnya Ustaz, jawapan Muhammad dia adalah Rasul. di sini sepatutnya jawapannya adalah mu apa uh, ahli sunnah. Ahli sunnah. Ha, jadi diubah Syiah tu. Oh, Adi itu sunnah diubah salah. Syiah. Okey Ustaz, so, kita, kita nak try cuba, lagi. Kita, lah. kita nak try lagi soalan yang ke-8 boleh ke? Okey, siapa pula seterusnya? Azam macam tak sabar dah nak jawab tu Azam. <laughs> ha. Azam memang dekat sekolah ni memang uh, nampak macam abang sado ni sid. Wei dia memang sado. <laughs> ke semenjak dah duduk di rumah ni. <laughs> Okey Azam. silakan soalan yang seterusnya soalan yang ke-8. Ah ni macam susah sikit ni. Hmm -mm, silakan. Panjang sikit. Hmm. Selain syarat hadis hasan, kesyurut uh, hadis sahih illa khafatid dhabah bil hasan. Mhm. Mm Okey. Uh, jawapan dia uh, sahih. Oh ah, macam mana boleh kata Soheh tu Azam? Azam tengok dekat bahagian mana ni? Mungkin ada clue-clue dia dekat situ. Silakan. Clue uh, clue tu terlepas pada soalan tu uh, pada Illa. Illa. Menunjukkan okay. Junkan lah. Dalam tu Soheh. Mm -mm. Okey. Uh, Ustaz, ni soalan ni berkaitan dengan hadis tak ya? Ulum hadis. Okey, mungkin Ustaz boleh terangkan sikit Ustaz. Ini eh, macam susah aje ni. Ya. Yeah. <laughs> untuk bahagian untuk kismu alif ni, ya. soalan 120. Ya. Soalan uh, ini antara yang senanglah masih lagi dalam kategori oh, soalan yang senang. Ah okay. ha, tapi uh, senang yang memana maknanya dia memerlukan lagi penghafal apa? kefahaman dan juga pengetahuan pelajar. Mungkin hadis ni diorang dah hafal kot Ustaz kan? Hadis tak hafal. hadis, oh, hadis yang hafal. dihafal pun hanya untuk tujuan hafazan, ha hanya matan saja. Itu sahaja. bahagian Adisan. hadisan tadi. Ya. Yeah. Okay. Dan dia cuma hafal matan saja. Matan sahaja. Ha, matan hadis saja. Okey, pula macam mana clue dia tu? Clue dia ni? Okey. Ini melibatkan syarat apa? Syarat hadis. Syarat hadis. Syarat hadis uh, Hasan. Kita yang kita belajar dalam ulum hadis kan ada syarat hadis Hasan, syarat hadis sahih dan juga syarat hadis yeah. daif. Mm -mm. Jadinya kalau hadis yang sahih memang semua syarat-syarat yang lima tu memang complete lah. Komplit. Memang tak ada langsung kekurangan. Tetapi Betul. untuk hadis hasan syarat dia sama je macam hadis sahih eh. Okay. Syarat hadis hasan sama macam hadis sahih illa khafatu okay. dhabtu. Dia bawah sikit daripada hasan. Ah, ha, dia bawah sikit daripada okay. sahih. Oh, Okey. Ah, ha, dia ke kekurangan yang ada pada hasan apa? Dia lemah dari sudut hafazan. Hmm. Ha, jadi kalau anda kata contohlah, anda okay. kata kalau soalan ni jadi khata, mungkin dia akan Illa ni di, illa khof illa khofatul uh, dihilangkan. Uh -huh. Dia tulis dhabt tu fil hasan sahaja. Dia Maka kena jadi salah lah. Lima ciri tu saya yes. untuk Dan memang hasan dia. dia punya kekurangan dia dia punya perawi dia kurang hafazan. Ah okey kawan-kawan kita, <coughs> ah murid-murid macam mana lima ciri tu boleh ingat tak? <coughs> ah kita nak test tak dia ni. Hmm, boleh. Ah, nampak macam confider <coughs> je masing-masing ni. Alright. Okey, so kita nak try Arina lah pula. Arina apa lima ciri-ciri tadi yang Ustaz sebut? Mungkin boleh sebut satu dua ke? <laughs> tak sebut lima pun sebut satu dua. Ha, sebut satu dua ke Ada tak selain daripada uh, Al-Hafdu Abdab Fil Hassan tu, ha, ada tak lagi ciri-ciri yang yang kita kena ada dalam menentukan hadis soheh ni? Ha, syariah ada ha, lima. Okay. Ha, yang mudah tu, yang mudah. Yang mudah. Okey, kawan kita nak tolong ke? Wafa, boleh tolong Wafa? <laughs> Wafa. Ya. Apa? Ah, ha, apa lima uh, ciri tu yang Ustaz sebut tadi tu? Salah satu, uh, salah nak, satu boleh bagi. Salah satu. Hmm. Mmm. Um, ada perkataan rawi. Rawi. rawi Betul Ustaz. Ha. Kan? Boleh terima rawi ke? Rawi hadis. Mm, mm so itu lebih kepada hadis mutawatir tu. Hadis mutawatir. Oh, Okey, okay. jadi kalau yang syarat ni, pelajar dia kena ingat yang pertama itisal sanad. Itisal sanad tu tahu. sambung. <laughs> Ataupun itisal rawi boleh lah. Eh. Rawi tu boleh tapi kena ada itisal. Rawi oh, tu bersambung. Oh, betul dalam rawi tadi. Ah, ha, rawi tu betul. Cuma okay. dia tak ada apa murakab dia tu. Murakab Sebab tu itu. kena ada murakab yang menjelaskan tentang rawi tu. Itisal rawi. Ah, ha, itisal rawi. Okey, nombor ha. dua Ustaz. Yang kedua adalah uh, dhabatul ruh. Ha. Rawi itu kuat kuat ingatan, kuat okay. hafazan. Yang ketiga adalah ada um, adalah teruah. Adalah teruah. Itu seorang yang adil. Seorang yang adil. Adil. Eh, okay. yang keempat, salamatun minan illah. Okey. Selamat atau bebas daripada adil sebarang kecacatan. kecacatan dan salamatun minasyuzuz. Ah, uh, bebas daripada sebarang kepelikan yang mungkin oh, ada pada perawi okay. tersebut. Alright. Ah, uh, nampak tak? kalau kita tak ingat lima ni, silap, -silap kita pun dah kehilangan markah tu kehilangan Sat. markah ha, sebab apa uh, mungkin boleh jadi illah tu ditukarkan kepada perkara-perkara lain betul uh, ha, sat okey sat mungkin kita uh, nak teruskan dengan uh, perkara seterusnya sat okey kita go through pada soalan untuk kes mubah pula kes mubah ya, yes, alright kismubah. tadi selesai so, untuk kismubah kismubah alif dah selesai ada. Kita pergi ke bab pula. Di semubah hmm. ni ada banyak sikit. Ada lima. Okey. Ada lima kesilapan yang biasa dilakukan oleh pelajar. Ya sebab buat ayat sendiri kan. Bila oh. buat ayat sendiri ni memang banyaklah kesilapan yang dibuat oleh pelajar sebab ialah mereka kadang-kadang dia -kadang tak faham. Ada hmm. yang mungkin goreng sendiri. Betul. Ada yang kadang-kadang mereka salin balik soalan. Oh. itu itu okey lagi lah kan. Uh, uh, Mana dia salin balik. Tak adalah kosong. Uh, tak adalah kosong. yang paling teruk tu kosong lah. <laughs> oh, okey Ustaz Okey baiklah. Jadi untuk uh, soalan pertama ataupun antara kesilapan pertama yang dilakukan oleh pelajar dalam soalan kismubak iaitu soalan banding beza jawapan. Aha farku eh, tu -Farku, bandinglah sat. banding beza. Mm -hmm. Jadi soalan beza ni adalah antara soalan yang mudah bagi ya. pelajar tu jawab. Contohlah kalau kita ambil soalan ni, kalau kita tengok soalan yang ada. Okey. Maksudnya pembandingan di antara satu perkara dengan satu perkara lain. Ya. Okey, Ustaz. Okey, contoh tu macam soalan Tauhid ya. tauhid ni. Okay. Soalan tauhid. Soalan dia adalah bayin al-farku bainal malaikah wal jin. Ha. Terangkan perbezaan di antara malaikat dan Dengin. jin. Yes, Jadi yang pelajar dia kena berikan perbezaan. Mm -mm. Perbezaan di antara kedua-dua entiti ni. Okay. Mahwal malaikat atau mahwal jin. Mm -hmm. Dan dia kena berikan al-farku tu perbezaan tu dalam apa jauh segi. Okey. Semua perbandingan pelajar tu mesti uh, ada kriteria yang telah ditetapkan oleh lembaga. Tapi oh. sebelum kita nak tengok dia punya yang Aha. salah tu apa, kita okay. nak tengok dululah pelajar jawab macam mana. Oh. Jadi di situ baru boleh kita tengok pelajar ni jawab mana yang betul Gee. mana yang salah. So dah di situ right. kita boleh betulkan. Ha, mana ha. biasa pelajar buat tapi salah dan mana yang biasa pelajar buat dan alhamdulillah itu adalah yang betul. Ha okay, so okay, kita, kita, kita bagi masa bagi. sikit ustaz. Ha kita, kita bagi masa sikit. Oi, ini susah ni. Perbezaan di antara malaikat dan jin. Ha tapi ustaz lagi ustaz bagi tip sikitlah kan. Ha, nanti saya bagi Macam tips perbezaan Allah. Aa, nak buat uh, secara tulisan biasa ataupun nak buat jadual ke Mungkin setelah ha, yes, ini Ustaz akan bagi tips dia Ustaz ya Okey okay. Sebab perbezaan di antara malaikat dengan jin ni uh, banyak juga kan Ustaz Banyak juga Aa, Tapi kita tengok mana yang lebih utama Baik, uh, tapi sebelum mereka menyiapkan soalan Ustaz uh, Di hujung tu dia tulis darajatan Apa maksud Ustaz? Bermaksud maksud dua markah Dua markah Dan Maknanya, bila mana dua markah? Belajar cuma perlu jawab satu saja untuk satu. wakil malaikat dan satu lagi jawapan untuk jin. Oh, satu je. Satu je sebab so, satu jawapan satu markah tapi untuk Tapi kalau malaikat. tak confident Ustaz, satu jawapan tu boleh tulis banyak sikit tak? Boleh, <laughs> tak ada masalah. Dia uh, boleh tulis lebih ah uh, kalau dia nak lebihkan pun dua boleh lah. Mana yeah. dia jawab dua jawapan untuk jin, dua untuk jawapan untuk malaikat. Oh. Uh, boleh tak ada masalah. Selamat sikit kalau selamat kata kata jawapan ni salah. Kalau salah tu dia dia ada boleh back up. Ah boleh back. Okey, maknanya itu mustahaknya kita tahu markah jawapan tu sudah kan? Ya, yes, Maksudnya sebab kalau itulah dulu, dekat dalam pemeriksaan Sekarang ni uh LP -huh. ELP dia nyatakan jumlah markah. Ya. Yeah. Supaya pelajar dia boleh tahu berapa markah dia dapat. Dan dia okay. boleh kira lah. Contohlah mm. kalau dia dah siap, dia boleh kira. Alamak, aku, aku, dapat markah belum sampai 40 lagi ni. So, dia uh -huh. boleh usaha lagi tu nak capai markah 40 ke 50 ke dan seterusnya. Tetap lah. Tak jawapan lebih lah kan. Ha, Okey, okay. kawan-kawan kita, murid-murid sekalian, siapa yang dah bersedia untuk beri jawapan? Faris nak cuba ke Faris? Dah ada jawapan ke? Okey, Arina. <laughs> oh, dia angkat tangan tu. Dia yang semangat ni. Okey, mungkin uh, <laughs> boleh uh, ajar kepada kita ataupun uh, tunjukkan kepada kita jawapan untuk perbezaan malaikat dan jin ni. Silakan. Um Al-Firku bainal malaika wajinn, al-malaika la yakuluna wa la yasrabuna. Okey. Wa al-jin minhum yakuluna wa yasrabun. Apa maksudnya tu, uh, Arina? Uh, maksudnya malaikat ni mereka tak am ma uh, malaikat ni tak makan tak minum. Ah okay. uh, malaikat ni jin ni uh, ada yang makan minum. Masya-Allah. Okey kita nak dengar jawapan daripada ustaz macam mana ustaz betul ke tidak tu. Okey. Bagus Arinah jawapan awak tu betul. Okey. Okey jadi jawapan yang sebagaimana Arinah bagi tahu tadi tu uh -huh. maksudnya pelajar dia memberikan perbezaan dalam dari segi aspek yang sama. Aspek yang sama. Mana kalau dinyatakan malaikat tak makan, tak minum. Maka jin dia tu mesti tulis makan, minum. Oh, dia kena sama? Yes. Oh, Anda kata okay. katalah dia pergi letakkan malaikat, tak makan, tak minum. Uh -huh. Lepas tu dia pergi letak jin, uh, tak tidur. Ya tanah kahun, bernikah. Eh? Nikah. Ia tanah kahun, kata uh, tu mungkin cakap, ya namun. kan? Aa, jin tak sama tu? Ha, tak sama. Jadi perbandingan tu tak sama. Jawapan tu betul. Okay. Tetapi dari sudut perbandingan tu tak tak sama. Kalau jadi, macam tu boleh? Jadi ke, markah tu tiada. Oh uh, sebab perbandingan sebab soalan pun Farku Okey. Bila di dia minta Farku so pelajar kena berikan jawapan dalam bentuk perbezaan perbandingan yang sama. Tania Arina jawapan anda betul. So, kalau Dua ada maka. mungkin di kalangan uh, pelajar-pelajar murid-murid lain yang ada jawab selain daripada Arina maksudnya ha? dah bukan dalam dalam expect yang sama. Ha uh, mana untuk next uh, untuk perbezaan nanti pastikan jawapan awak dalam apa aspek yang samalah perbandingan oh, tersebut. Oh, maknanya kena dalam aspek yang sama. Yeah. Okey, jangan buat kesilapan ya kawan-kawan, murid-murid. Okey, ustaz, silakan. Okey, seterusnya. Okey, jadi kita perbezaan... pergi pada perkara yang kedua untuk kisumba. Okey, perkara yang kedua. Tadi perbezaan, perbezaan. yang kedua yang pula. Yang kedua menulis nombor soalan pada setiap jawapan. Dan boleh tulis pendahuluan jawapan untuk memudahkan semakan. Okey, ini okay. maksudnya apa? Untuk setiap soalan ni, Okay. Untuk setiap soalan telah dilabelkan dengan uh, beberapa apa cakap dia telah dilabelkan ada soalan alif, soalan ba dan sebagainya. Jadi ada di kalangan pelajar ni kadang-kadang mereka tak buat ataupun dia, dia salin soalan dekat dalam dekat dalam buku jawapan tu. Aha. Dia tak nyatakan dia, dia tak apa? Tak tulis dia punya soalan. Alamak, mana tulis jawapan je, lepas tu tak tulis, tulis jawapan nombor. tapi kita tak tahu di mana soalan tu. Alamak. Ha, ataupun kita tak itu. tahu dia untuk soalan yang mana dia tulis. Contoh hmm, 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 tu, eh. Okey. Contoh seperti soalan ni. Ha. Soalan ni sama soalan ini. Okay. Pelajar dia tulis. Dia jawab soalan Isra al-Ayat bil Ijaz. Okey. Tapi dia tak nyatakan soalan tu dal alif. Lah, dia tulis dia jawapan. Tak tulis. Tapi Alamak. dia tak nyatakan soalan tu untuk soalan dal ke, untuk soalan alif ke, untuk soalan dua dan sebagainya. Jadi tak apa markalah, Ustaz. Dia tak dapat markah kat situ. Mm -mm, jawapan dah betul mungkin. Jawapan sratt. dah betul. Ha -ha. Memang ramai di kalangan calon yang mungkin dia careless dah kan. Dia, orang, dia orang mungkin excited sangat nak jawab. Ha -ha sampai terupa nak nak tulis label setiap soalan tersebut. So tips sikit So tipsnya pelajar memang setiap kali lepas habis menjawab setiap soalan uh -huh. uh, mungkin kalau setiap kali untuk setiap satu soalan mungkin kita dah excited tengah ingat tengah apa masih lagi uh -huh. fresh lagi kan. <laughs> tak apa habiskan dulu semua soalan, dah siap jawab semua soalan uh -huh. sebelum nak sebelum contoh, contoh sebelum masa tamat. Biasanya kalau 10 minit atau 15 minit sebelum masa tamat memang kita digalakkan calon-calon digalakkan untuk semak semula kata jawapan semua itu jadi yang paling semak penting jadi bila semak tu pastikanlah kan? ha, hmm. semak pastikan dia sudut jawapan tu betul yeah. kemudian dia sudut label ni paling penting yang ah. sampai label tu kadang-kadang okay. ada -kadang, label dia salah dia tulis dan ni jadi jim ah. jadi bila menanda tu cakap ini soal asal jawapan lain Soalan ni lain sebab Mia Munanda dia akan refer pada soalan. Cantik. Ha, dan dia dah hafal soalan di Munanda banyak skrip, so mm -hmm. dia akan refer soalan tu. Okey. Eh, ni soalan ni jawapan lain. Ha, jadi Maknanya, dia akan Maknanya paling penting sekali Ustaz bila kita dah habis jawab soalan tu untuk jawapan yang berikut tu tulis siap-siap Ustaz. Tulis siap-siap. Okey, dal alif macam tu ya. Okey. Kita biasakanlah belajar. Kalau tak biasakan memang kesian Cantik. Dia. Boleh kita terus lagi Ustaz. Okey, boleh. Mhm. Mm Okey. Seterusnya, mm -hmm. yang ketiga ataupun yang ke Enam. Mm -hmm. Tadi kita lihat soalan Farku okay. eh. Kemudian seterusnya kita lihat pula Soalan berkaitan dengan Ataupun kesilapan yang dilakukan pelajar Terhadap soalan dalil mm -hmm. eh, Soalan dalil Dari nakli lah kebiasaan Dan soalan yeah. dari nakli Cuma ada pada dua dua, dua, bab, dua bab je yang dia soal Sama ada dalam bab tauhid Ataupun dalam bab uh, Akhlak Dua tu je eh, Jadi mm -hmm. pelajar Dalam soalan dalil ni Kadang-kadang Ada di kalangan pelajar yang dia Tak Tahu dalil tu qul ta'ala tu kalau nabi. Ah, dia hafal, contohlah dia hafal. Allaziina -ha. yu'minuuna ha bil ghaibi wa yuqiimuunossolata wama razaqnahum yunfiquun. Dia tahu dalil tu. Tapi walaupun bagi kita eh, mudah kot itu surah surah apa? awal surah al-baqarah kan. Ya. Tapi mungkin dia lupa alamat. Ini Quran ke hadis? Ha ada. Sebab ada dengan pelajar yang dia terlalu nervous sampai dia tak ingat dalil tu ayat Quran ke ataupun hadis. Ada tips Ustaz, apa macam mana kita nak tengok sama ada dia ni ayat Quran ataupun hadis? Ataupun berdasarkan hafalan kita Ustaz? Dia berdasarkan hafalan. Hmm. Nah, tapi ada tips lain nanti saya akan kongsikan. Jadi kita akan lihat dulu. Kita minta mungkin uh, bantuan daripada pelajar-pelajar. Mm -hmm. uh, atau murid-murid yang ada ni untuk berikan ke jawab. Eh? Jawapannya dan kita lihat apakah uh, reaksi pada jawapan tersebut. Lah. Oh, Okey. Okay, okay kalau boleh okay. tolong jawab soalan yang dipaparkan di, di, hmm, di kaca TV. Hmm. Okey. Yaitu soalan yang kedua dalam bab Tauhid lagi. Ini berapa markah juga Ustaz? Dua Nampak? markah. Nampak dua markah, dua juga, markah juga. juga. Jadi maknanya dekat sini jawapannya uh, secara uh, macam tadi itu betul dan salah. Ya. Yeah. Uh, sekarang ni kita nak tengok sama ada dia ni dalil nakli ataupun dalil akli tapi ah. dia fokus dari nakli saja. Dalil Akli nakli tak dia. Ha. Okey oh, okay, baik. Nakli, nakli maksudnya memang bersumberkan dari Quran dan hadis lah. Quran dan hadis saja. Yes. Nakli daripada Quran, Quran hadith. dengan hadis yes. sahaja. So kalau dia nak ambil dalil tu, dia kena pilih salah satulah. Mm -mm. Dia nak, nak nyatakan kedua-dua boleh mm. dia nak ambil yang Quran boleh, dia nak ambil hadis pun boleh. Ha, oh, dah letak tak pen tak lah. Lah tu. <laughs> oh, dah tu. Oh, pen. Oh, cepat betul dapat jawapan. Okey, siapa nak try? Ni last ni soalan kita. Siapa nak cuba? Okey, silakan Faris Syahmi. Jawapannya? Ati adalah nakli ala sabdul samiat. Qalallahu ta'ala al bilghaibi wayuqimun-salata wa tawahum tawahuma wa razaqnahum yunfikun. Masya-Allah, betul ke Ustaz jawapannya? Okey, jawapan ayat tu betul kalau betul okay. lah. tapi ada sedikit kesilapan pada apa sebutan ayat Quran tu lah. Aha. Ah, ha, jadi kalau anda kata pelajar apa calon ni sila pastikan bahasanya Ayat Quran yang diberikan jawapan tu pastikan mm -mm. tepatlah eh ah, jangan ah. sampai ada kesilapan dia sudut uh, beberapa kalimah pada Al-Quran sebab bila mana melibatkan dalil ni hmm -mm. dia daripada Quran dan hadis yeah. eh bila mana melibatkan Quran dan hadis kita mesti pastikan uh, ayat Quran dan hadis tu tepat tepat dan tak ah. salah okey ustaz uh, kita dah berada di akhir rancangan so kita dah selesai untuk bahagian yang pertama dan bahagian yang kedua sikit je ustaz daripada ustaz untuk rumusan subjek kita hari ini ni Baik, jadi untuk rumusan subjek keseluruhannya untuk uh, usuluddin ni uh, sebenarnya usuluddin Bukanlah subjek yang sukar, eh, Bukanlah bukannya subjek sukar. Walaupun usuluddin ni merupakan salah satu daripada subjek teras dalam KBD yang mana pada awal-awal pada mula-mula saya terlibat dengan dengan KBD, saya mengajar KBD SPM ni, usuluddin ni memang susah. Mm hmm. Bukan belajar juga dengan cikgu mengajar ni pun susah. Sebab kita rasa Alamak macam mana ni? Sebab dalam banyak-banyak subjek, usuluddin mm -hmm. usuluddin uh, dalam banyak-banyak subjek KBD, usuluddin paling banyak bab. Ya. Yeah. Ada lima bab. Mm -hmm. Yang lain semua tiga bab oh, Jadi okay. mungkin sebab itu para pelajar memandang dia dah berat Tetapi mm -hmm. sekiranya pelajar menguasai setiap tajuk dengan baik Pelajar ikut secara teknik telah disampaikan mm -hmm. dengan baik Dan menjawab mengikut apa yang telah disampaikan oleh guru insyaAllah saya yakin dan percaya sekadar nak dapat A itu tidak menjadi masalah untuk nak memperoleh untuk sahaja okay. seluruh diri insyaAllah. Terima kasih Ustaz Muhammad Rasul bin Ahmad atas ilmu yang disampaikan. Dan terima kasih kepada kawan-kawan saya daripada SMA Lurati Arabiyah Johor. Saya doakan semuanya sukses, semua dapat full mark dan semuanya berjaya. Boleh jadi macam Ustaz Muhammad Rasul insya suatu hari Allah. nanti. Terima kasih saya ucapkan kepada Al-Fadhil Ustaz dan sahabat-sahabat murid-murid sekalian. InsyaAllah. Kita jumpa lagi dalam Road to Success SPM 20. Ishrin, Assalamualaikum. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Fonoliza binti Mak Yusof, ibu kepada Mama Isa Syafi'i bin Zukefi, pelajar ASMA Logatul Arabia Tangkap yang merupakan calon SPM 2020 mengharapkan dan mendoakan agar insan dan rakan-rakan sentiasa dalam lindungan Allah Subhanahu Wa Taala. Saya juga mendoakan agar insan dan rakan-rakan akan berjaya dengan cemerlang dalam keputusan SPM 2020 itu nanti. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Saya Puan Rohana binti Abi Talib Ibu kepada Nur Azamuddin bin Abdul Razak, pelajar Sekolah Menengah Agama Lugatin Arabia Tangka, merupakan calon SPM tahun 2020, mengharapkan semoga Azam dan rakan-rakannya diberi ketenangan oleh Allah dan semoga beroleh kejayaan di jemulang. Amin.